Just jual je kapal kat Brazil tu. Yes. Alright. Okay. Problem. Bye. Okay, bye bye dan. Kapal kat Brazil juga. Bang, tolong saya bang. Saya minta RM2 bang. Saya dah tak makan dah 3 hari. Apa tengoklah badan saya makin lama makin kering bang. Tolong abang. Kering benda kau tak bayar nak pedaah lah. Mana pernah aku jumpa pengemis sesiap kau ni? Kau ada kerja ke? Kalau saya ada kerja takkan saya dekat sini bang. Anak kerja hilang ke? Ha? Kerja hilang. Leceh bang. Betul. Masuk pagi balik malam. Banyak masa terbuang ah. Panjang kan? Ha. Kerja part time KFC tak? Yang goreng tu kan? Ha. Panas abang. Badan saya nanti kat dalam tu tak berapa gatal-gatal nanti panas nanti. Panas. Bukan saya milik kerja. Tapi saya kena tahu nak kerja apa. Kau diam, kau diam, kau diam, kau diam. Sebelum pijak tengkuk kau, kau diam. Ha, no. Siapa? Itulah. Baik Musafa. No? Musafa. Adik-adik bang. Bang. Aku rasa kau masuk Zaras lah. Apa tu bang? Zaras. Shopping. Shopping. Sharing. Sharing. Ha, apa tu? Enjoy. Uish, dahsyat. Mahal bang. Consider that.